Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Innalhamdulillahi na'maduhu wa nasta'inuhu wa nasta'ughfiruhu Wa na'udhu billahi min syurur anfusina wa sayyiyati a'malina Man yahdihillahu falamudillalah Wa mayyudlil falan tajidalahu waliyam rushidah Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Fadil tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, tuan-tuan puan-puan sidang jemaah hormati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat uh, saya bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan uh, dalam kuliah kita untuk yang pertama pada hari ini sebenarnya kuliah saya yang pertama selepas daripada cuti raya lama cuti puasa kita ada jugalah tazkirah-tazkirah hari raya dia orang buat open house dia tak buat tazkirah. Ha, jadi hari ni pagi tadi pun ada orang telefon selamat hari raya ustaz. Selamat raya lagi. Saya lupa, raya lagi. Ha ni sungguh sungguh. Harap-harap puaslah kita beraya. Jangan pula kata tak sabar tunggu raya tahun depan. Ha? Ada lagi pagi-pagi telefon. Hari raya saya rupanya nak nak jemput untuk kuliah. Ha, nak jemput untuk kuliah pun ucap selamat raya. Tak jadi kuliah lah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan Allah Subhanahu Wa Taala kita sambung mungkin ada lagi yang mood raya ramai tak ada lagi ni. Hmm. Ha, mood raya eh ramai tak ada. Ataupun sedang open house ataupun sedang ukur seluar baru setelah seluar lama dah tak muat. Ha mula-mula turun 5 kilo bulan puasa. Kena open house dekat sebulan, naik 10 kilo. 2 inci naik. Hari ni kita sambung bab, masih lagi dalam bab At-Tawakkal. Ha? Masih lagi kita di dalam bab At-Tawakkal. Bab fiyak, Fil-Yakin Wat-Tawakkul. Fil-Yakin Wat-Tawakkul. Kita dalam hadis yang kedua dalam bab ini. Ani bin Abbas radhiyallahu anhu aidan Betul ke hadis ni? Sampai sini. Betul. Oh, hadis itu terus. Ah. Oh. Baik. Hadis yang kelima. Anjabir ya? Oh kita itu dah sampai yang keempat. An Jabir radhiyallahu anhu annahu ghaza ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam qibala Najdin. Ada kitab ditulis Qabila Najdin. Ha? Qibala Najdin makna fi uh, tastagbilu kalau qabila itu bertemu qibala Najdin maknanya uh, menghampiri menuju satu tempat namanya Najd. فلما قفل رسول الله صلى الله عليه وسلم قفل معهم فادركت هم القائله في واد كثير الاضاء فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم وتفرق الناس يستظلون بالشجر ونزل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت سمره فعلق بها سيفه ونمنا نومة فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعونا وإذا عنده أعرابي فقال إن هذا إن هذا اخترط علي سيفي وأنا وأن نائم فاستيقظت وهو في يده سلطان قال من يمنعك مني قلت الله الله الله, الله ثلاثا ولم يعاقبه وجلس متفق عليه وفي روايه قال جابر كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بذات الرقاع فاذا اتينا على شجره ظليله تركناها لرسول الله صلى الله عليه وسلم فجاء رجل من المشركين wa saifu rasulillah sallallahu alaihi wasallam muallaqun bishajari faqtarata faqal takhafuni qala la faqala fa man yamna'ukum minni qala Allah wa fi riwayatatin dia ada berapa riwayat ya jadi kita baca dahulu berapa riwayatnya wa fi riwayatin abi bakrin al ismaili fi sahihihi فقال من يمنعك مني قال الله فسقط السيف من يده فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم السيف فقال من يمنعك مني فقال كن خيرا آخذ فقال تشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله قال لا ولكني أعاهدك ألا أقاتلك ولا أكون مع قوم يقاتلونك فخلى سبيله fa ta ashabahu fa qama ja'itukum min indhi khairin nas qalu wa akhtarat as-saif ay sallahu wa huwa fi yadi sultan ay maslulan wa wa fathith sad wa dammiha bai hadisnya sebenarnya pendek tetapi berapa riwayat yang berbeza bai hadis ini wa'akan daripada Jabir kita pernah dalam bab yang awal-awal dulu bab ikhlas menceritakan tentang Jabir iaitu abi abdullah Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma seorang sahabi yang ketika masuk Islam dalam usia yang masih muda bersama dengan bapanya atuknya bapa saudaranya bersama-sama dalam perjanjian Aqabah ha, dalam kalangan al ansari ha, mereka yang buat perjanjian dengan Nabi SAW sebelum daripada hijrah Nabi SAW ketika itu Jabir ini usianya masih muda. Dan di dalam sirah ini kita melihat Jabir antara sahabat yang masyhur meriwayatkan hadis, banyak hadis diriwayatkan oleh Jabir ini. Dia telah berperang bersama dengan Nabi SAW Ada yang bersama dengan Nabi Yang uh, Nabi tidak ikut 19 peperangan Dia menyertai 19 peperangan yang dia tidak menyertai adalah peperangan yang awal iaitu perangan Badar dan perangan Uhud. Kerana bapanya tidak mengizinkan. Kerana usianya masih terlalu muda. Tetapi apabila bapanya telah pun meninggal dunia, telah pun syahid, maka selepas itu dia tidak pernah miss daripada pergi berperang jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu Jabir. Jadi bila ceritakan tentang Jabir ini, ya, dia meriwayatkan banyak hadis. Dan ini antara salah satu daripada hadisnya, dia meriwayatkan lebih daripada 1540 hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari sahaja, Imam Bukhari daripada Jabir ini 60 hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim kan? Yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim bersama. Maka kalau kita baca hadis muttafaqun alaihi. 60 hadis. Yang diwakilkan oleh Imam Muslim secara bersendiri sebanyak 16 hadis. Yang diwakilkan oleh Imam Imam Bukhari 16 hadis, Imam Muslim 126 hadis. Jadi dia wafat di Madinah tahun 700 eh, tahun 73 Hijrah, ketika itu usianya 94 tahun. 94 tahun Jabir. Mana pergi? Semalbah peperangan pergi. Ha, tetapi Allah Ta'ala panjangkan usianya Sampailah meninggal dunia ketika usia yang hampir 100 tahun. Ha, tahun 73 Hijrah. Tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ini Jabir reakkan dalam hadis ini berkenaan satu peristiwa Nabi SAW satu ketika dia berperang bersama dengan Nabi SAW dalam satu perangan namakannya Zatul Riqa' Adi mengatakan dia Zatul Qird Zatul Riqa ini satu tempat dan namakan tempat itu dalam peperangan ini perangan Zatul Riqa kerana apabila sampai situ para tentera menampalkan atau meletakkan bendera-bendera mereka di situ, nampalkan situ, maka dinamakan Zatul Riqa. Ada yang mengatakan para ahli sejarah mengatakan ia berlaku pada tahun 4 Hijrah, ada yang mengatakan pada tahun 6 Hijrah berdasarkan kepada ada kisah seorang lelaki yang namanya Ghawras atau, ataupun isim tasghirnya nanti yang kita akan ceritakan tentang lelaki Arab Badui ini. Jadi dia antara gitulah antara 4 ataupun 6 Hijrah. Baik, apa yang berlaku? Peperangan Zat Riqa ini, peperangan ini berlaku pada bulan Syaban tahun 4 atau tahun 6 Hijrah di mana Nabi SAW bersama dengan 400 orang tentera hendak pergi berperang dengan pasukan yang digabung antara dua Kabila, iaitu Bani Sa'labah dan Bani Muharibah. Ha, Bani Sa'labah dan Bani Muharibah. Tetapi peperangan itu tidak jadi. Tak jadi perang. Kerana bila sampai situ melihat pada kuatan dan sebagainya, masing-masing tidak jadi perang dan berpatah balik. Tidak jadi peperangan itu. Walau bagaimana dalam sejarah, ada sebutkan tentang peperangan ini. Tapi peperangan ini tidak Ha, mereka tidak bertempur dalam perang ini. Baik, kita lihat hadis ini. Dari Jabir RA bahawasanya... Ia berperang bersama Nabi SAW di daerah dekat Najd. Ha, daerah itu dekat dengan Najd. Ya ini peperangan zat Setelah Rasulullah SAW kembali daripada perjalanannya... Ia pun kembali pula berserta mereka... Kemudian mereka sama-sama memperolehi tidur, tidur siang pada suatu lembah yang banyak pohon durinya. Ha, dia kata falamma qafala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qafala ma'um fad humul qailah. Maka mereka pun al qailah. Qailah itu apa? Qailulah. Ha, mereka tidur siang. Ha, tidur siang ini sunat. Ha, kalau kita letih kita tidur siang dalam 9 minit, 10 minit pun akan tambah tenaga. Ha, kalau tidur satu jam Lagi bertenaga Kalau tidur sehari Hilang habis tenaga ha. Tapi kalau satu jam itu Kolilah Kolilah berapa minit 15 minit Mereka lama 20 minit ha. Jadi itu keadaannya Tapi kalau satu jam maksimumlah tu Satu jam Waktu rehat pukul satu sampai dua ha, Tidur semua sekali ha. Mana tak solat zuhur itu lah tu Kalau tidur gitu ha. Jadi kita kolilah ha, akan, akan mengembalikan tenaga. Jadi Rasulullah bila kembali daripada perangan itu, singgah di satu wadin, satu wadi, satu lembah yang banyak pohon durinya untuk turun situ berehat dan qailulah. Ha. Dan dalam peristiwa ini juga Rasulullah SAW melakukan melakukan solat khauf. Ha, solat khauf, maknanya solat dalam keadaan tiga perang, keadaan tak sama macam kita. Imam kat depan, masing-masing semua tengok. Tapi solat khauf itu Ha, itu boleh dibincangkan dalam uh, bab fifth, bagaimana keadaan susun aturnya uh, bila imam mula nanti ada saf yang kedua mula kemudian yang ada yang tunggu kemudian tidak perlu uh, menghadap kiblat menghadap pada musuh ha jadi tuan-tuan uh, boleh belajar itu tetapi belum beramal lagi insyaallah ha yang datang sini nanti ada mengadap sana ada tengok belakang menghadap musuh dia kata ha jadi tengok musuh siapa orang mencuri slipper oh, tak kan kanji slipper curi peti itu bukan khauf, itu takut mencuri itu lain. Ini takut pada musuh. Dan kemudian bila sampai situ Rasulullah SAW pun turun dan orang-orang lain pun sama berteduh di bawah pohon. Rasulullah SAW turun di bawah pohon samurah kemudian menggantungkan pedangnya di situ. Rasulullah turun digantungkan pedang. Kemudian Jabir beritahu kita semua tidur tiba-tiba Rasulullah SAW memanggil-manggil kita dan di sisinya ada seorang Arab. Ha, bila kita kata Arab ini maknanya orang Badui. Ha, orang Badui, orang Arab ini daripada pergunungan perkampungan dan dikatakan Badui ini adalah daripada kabilah Muharibah. Salah satu daripada kabilah yang tadi yang nak diperang Bani Sa'labah dan Bani Muharibah. Jadi namanya dikatakan namanya adalah Ghaurat ataupun Wairith. Ha, kalau isim tasrirnya Wairith. Ha, tapi dikatakan namanya Gauras atau Puwairis dan dia berada di situ untuk membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi sedang tidur. Nabi juga tadi ketika itu Nabi tunjuk pada orang itu. Arab Badui itu. Nabi kata apa? Orang ini telah mengacukan pedang pedangku padaku. Maknanya dia ambil pedang Nabi tadi yang gantung kat pokok tu, kemudian dia pun acukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sedang tidur. Kemudian saya bangun sedangkan pedang itu terhunus di tangannya. Ia berkata, siapakah yang dapat menghalangi engkau dari perbuatanku ini? Dia hunuskan pedangnya pada Nabi SAW dan kemudian dia kata, siapakah yang dapat menghalang engkau daripada yang menghalang perbuatanku ini? Manakala dia nak bunuh Nabi, siapakah yang dapat menghalang? Maka Nabi SAW pun menjawab, Allah Allah, Allah. Tiga kali Nabi SAW jawab dengan penuh keyakinan bahawa Allah Ta'ala yang akan menyelamatkan dia daripada orang itu. Kemudian, tetapi beliau SAW tidak menghukum orang yang akan bunuhnya tadi dan beliau pun duduk. Hadis muttafaqun uh, alaihi. Jadi kita lihat kat sini. Ini menunjukkan kepada yakin dan tawakal nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan itu nabi terlalu yakin bila dihunuskan pedang dah dekat leher dia dah. Siapakah yang dapat menyelamatkan kau? Wahai Muhammad. Ha sekarang ini nyawa kau berada di hujung tangan aku dah. Hujung pedang ini, pedang kau sendiri. Ha siapa dapat menyelamatkan? Orang itu menyangka bahawa pedang itulah yang boleh bunuh. Ha dia menyangka, sangkaannya yang boleh memudaratkan adalah pedang. Tetapi Nabi SAW begitu yakin bahawa yang menyelamatkan itu adalah Allah. Yang memperlakukan sesuatu adalah Allah Subhanahu Wa Taala bukan orang itu, bukan pedang itu. Kalau Allah Taala nak selamatkan dia, Allah Taala selamat. Kullan yusibana illa ma kataballahu lana. Ha. Katakan, tidak akan ada sesuatu yang akan memberikan musibah, mudarat kepada kita, melainkan apa yang Allah Taala telah tetapkan pada kita. Kalau Allah Ta'ala tetapkan kita sihat, sihat. Kalau Allah Ta'ala tetapkan kita sakit, sakit. Maka itu adalah memang ketetapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau ketika itu Allah tetapkan kita mati, mati. Lari macam mana pun mati. Sebab itu di Gaza orang tak takut. Ha, tak takut pun mati. Ha, kerana kalau memang ditetapkan mati, akan mati. Tetapkan hidup, akan hidup. Tetapi mati dalam keadaan yang berjuang adalah lebih baik daripada mati dalam keadaan saya sahaja. Wah, Naik motor saja buat laju. Tak takut mati. Dia kata mati tak kisah. Tak bawa motor pun mati juga. Ha, macam tu. Ha, itu dah lain macam bunyinya. Ha, tak bawa merepek macam ni pun mati juga. Ha, itu dah salah. Ha, Wala tulku bi'aidikum ila tahlukah. Janganlah kamu mencampakkan diri kamu ke dalam kebinasaan. Dah tahu kalau motor itu jatuhnya bergulik. Memang patah hiuk. Ha, tapi dia bawa juga. Ha, oleh kerana dia belajar hadis. Oh, belajar hadis pula. Lain, salah tafsir. Ha, itu bukan perkara-perkara yang macam itu. Ha, kita, Nabi SAW larang. Janganlah kamu mencampakkan diri kamu ke arah kebinasaan. Ha, jangan. Perkara-perkara itu. Jadi, kita boleh elakkan. Ha, jadi, ini menunjukkan pada keyakinan Nabi SAW kepada Allah SWT. Itu keadaannya. Ya. Tiga nyawa orang kata dah di hujung tanduk masih lagi menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam sebuah riwayat lain lagi disebutkan kita semua bersama-sama Rasulullah SAW dalam peperangan Zatul Qa'ah. Kemudian datanglah kita kepada pohon yang rindang, yang nyaman, yang digunakan sebagai tempat berteduh. Pohon itu kita biarkan untuk digunakan oleh Rasulullah SAW Kemudian datanglah seorang lelaki daripada golongan kaum musyrikin. Sedangkan pedang Rasulullah SAW digantungkan pada pohon tersebut. Ini orang yang sama lagi, memang orang yang sama. Cuma riwayat yang berbeza. Orang itu menghunus pedangnya, lalu berkata. Kalau yang tadi, riwayat yang pertama dia kata orang itu ambil pedang Nabi yang tergantung itu. Dalam riwayat yang ini dia kata dia tidak menyebutkan dia ambil pedang Nabi tetapi menyebutkan dia dengan pedangnya. Adakah engkau takut pada aku? Rasulullah SAW, Rasulullah SAW menjawab tidak. Orang itu berkata lagi, siapakah yang dapat menghalangi engkau daripada buatanku ini? Maka baginda SAW menjawab, Allah. Nah, jadi yang ini tidak nyatakan tiga kali Disebutkan bahawa Allah yang akan Menghalang orang ini daripada perbuatannya Dalam riwayat yang lain Iaitu riwayat Abu Bakar Al-Ismaili Dalam kitab sahihnya Demikian Orang itu berkata Siapakah yang dapat menghalangi engkau Dari perbuatanku ini Beliau SAW bersabda Allah Bila sebutkan Allah je Jatuh pedang itu daripada tangan ini Daripada tangan gaurah tadi Jatuh dia gemetar lalu jatuh. Selanjutnya pedang itu diambil oleh Rasulullah SAW lalu bersabda, siapakah yang dapat menghalangi engkau daripada ku ini? Orang tadi berkata, jadilah engkau hai Muhammad sebaik-baik orang yang dimintai perlindungan. Ha, jadi dia pun minta perlindungan. Nabi dia jatuh pedangnya, dia, Nabi SAW sebut Allah, lalu orang itu rasa takut, jatuh pedang, Nabi SAW ambil, bunuh kat dia balik, dia kata, siapa pula yang dapat menghalang perbuatan aku ini sekarang? Maka dia kata, engkau lah sebaik-baik orang yang diminta perlindungan. Rasulullah SAW bersabda, sukakah engkau menyaksikan ha, mengucapkan syahadah Allah ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah ha, Sukakah engkau menyaksikan bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan bahawa saya ini tuasan Allah? Dia menjawab, tidak suka aku demikian. Dia tak nak dia tak nak mengucap. Ketika itu tak nak mengucap, tetapi saya berjanji padamu bahawa saya tidak akan memerangi lagi padamu dan tidak pula akan menyertai kau yang memerangi engkau. Oleh itu Rasulullah SAW melepaskan orang itu, membebaskan orang itu, kemudian mendatangi sahabat-sahabatnya lalu berkata, saya telah datang padamu sekalian ini dan di sisi sebaik-baik manusia yang dimaksudkan ialah baru datang daripada Muhammad SAW. Jadi tuan-tuan kita lihat yang tiga ini. Bila kita masih dalam bab yakin, sama juga lah. Bahawa keyakinan Rasulullah SAW, gitulah yang diajar kepada kita. Bahawa tidak ada sesuatu yang boleh memberi mudarat kepada kita. Tidaklah kita menyerahkan seluruh takbir kita sebagaimana dalam hadis yang lepas. Dalam hadis yang sebelum-sebelum ini, bagaimana tawakal kita sebagainya. Mana tawakalnya burung. Keluar pagi, balik petang, tawakal saja. Mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala rezeki mereka begitu jugalah tawakal kita nyawa kita seluruh kehidupan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha ni kadang-kadang kita hilang tawakal kita. Ha kadang-kadang bab kena kat orang lain kita elok sebut. Tapi bila kena kat diri sendiri payah pula nak sebut. Ha itu. Ha bila kena kat orang lain dia kata aku ni ada orang nak bina anak aku tapi tak kerjanya tak menentu. Ha dia kata apa yang susah tawakal rezeki tu Allah yang beri pasal buka anak dia ha bila kena anak dia lain pula ha tadi kamu kerja mana ha pakai kereta apa gaji berapa ha dah kira macam tu pula ha jadi ha, itu menunjukkan kadang-kadang tawakal kita kadang-kadang macam bab marah juga tiba kat orang lain jangan marah ha jangan marah Ha, tapi bila kena kat sendiri Aku marah ni ha, ha, Aku yang marah ha, Jadi tu kena ke Adam gitu Tapi bila kita selalu menghayati hadis-hadis begini Kita kena ingat lah Kembali Bila lagi kita nak beramal Dengan sunnah Nabi Ini adab Islam Dalam agama lain Tidak ada tawakal begini Mereka nak menyerahkan kehidupan mereka kepada siapa Kalau mereka ada banyak dewa-dewa dan sebagainya Ketika tu nak tawakal Nak menyerahkan diri ni kepada siapa nak menyerahkan diri kepada dewa angin, dewa api, dewa ini. Ya. Kalau mereka percaya kepada fahaman atas list ataupun trinity, nak bertawakal pada siapa? Ha, banyak pula. Satu-satu nak tawakal. Siapa yang lebih power? Oh, pilih pula. Yang lebih power, agak-agak mana satu nak tawakal. Nak menyerahkan diri ni, nasib untuk nasib ni, kepada siapa? Maka sebab itu dalam Islam, kita ini ada konsep tawakal. Menyerahkan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mencipta kita. Ha, jadi itu keadaan yang perlu kita fahami. Tetapi tawakal itu bukan satu tawakal yang dalam keadaan tak buat apa-apa, dalam hadis yang lepas ceritakan, seorang itu lepaskan aja unta dia kemudian dia kata dia tawakal. Nabi suruh dia ikat dulu, tawakal pun. Ha, kalau ada motor, gantai dulu, kunci jangan letak kat motor, tinggal pergi sembahyang, tawakal. Ha, nanti kalau kalau tak hilang orang kata wali aku ni. Ha. Eh tak hilang motor dia, motor orang lain hilang. Orang kata dia wali. Ha. jadi nakkan wali tu sanggup. Kalau hilang orang kata dia gila pula. Ha. jadi tuan kena ingat perkara itu. Nabi SAW lepaskan orang tadi walaupun orang tadi nak bunuh dia. Nabi lepaskan. Dia tak nak ucap syahadah itu. Kerana apa? Ini adalah satu dakwah. Nabi yakin orang itu akan balik kepada kaum dia, kaum yang tadi asal nak pergi perang. Kan dua kaum iaitu Bani Sa'labah, Bani Muharibah. Nabi lepaskan dia, Nabi yakin. Mestaya dia akan menyampaikan perkara yang baik kepada kaumnya. Ha, jadi tuan-tuan sama juga lah ke sini. Dekat taman ni, dekat mana-mana. Ha, dia usul dakwah ni dakwah bilhal dalam keadaan kita. Ada dakwah ni bil kita kata-kata. Ada dakwah bilhal. Tunjuk je benda-benda yang baik kita. Orang akan tengok seronok. Bagusnya dia ha, Bagusnya jiran kita ini ha, Mesranya dia Pantang ada makan lebih Hantar aja kat rumah kita ha, Kita pantang tak ada makan Minta aja kat dia ha, Mesti dapat ha, Jadi baiknya mereka ini ha, Seronok begitu Itu, itu dakwah bilhal Tunjukkan perkara Yang baik-baik kepada mereka ha, Jadi Nabi begitu juga Bila lepaskan Maka dia pun balik kepada kaum dia Apa dia kata? Saya telah datang pada sekalian ini daripada sisi sebaik-baik manusia kata sebaik-baik manusia yang sebelum ni orang tu dia nak bunuh tu ha, jadi tengok balik pada kaumnya dah terus dakwah dah terus dakwah kepada dia kata sebaik-baik manusia yang dikatakan ialah baru datang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inilah dakwah yang dilakukan oleh orang itu dakwah yang pertama walaupun belum lagi masuk Islam ketika itu wallahu alamisawab Mungkin hadis ini pernah kita baca biasa kita baca sebelum ini. Baik, hadis yang kedua. Hadis yang kedua ini lebih kurang dengan hadis yang sebelum daripada hadis yang pertama, eh, hadis yang kita baca ini. An Umar radhiyallahu anhu qol sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Lau annakum tatawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkulihi لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا رواه الترمذي وقال حديث حسن معناه وتذهب اول نهار خماصا اي ضامرة البطون من الجوع وترجع اخر النهار بطانا اي ممتلئة البطون لما رضي الله عنه saya mendengar Rasulullah SAW bersabda, Andai kata engkau sekalian suka bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal. Dengan sebenar-benar tawakal. Dia kata bertawakal pada Allah, haqqa tawakulihi. Dengan sebenar-benar tawakal. Bukan separuh-separuh. Tawakal lah. Mana tahu ada untung dapat, tak ada untung tak dapat. Itu bukan tawakal. Ini bercerah pada Allah. Ada orang macam saya saja jumlah kita melabur ha, Untung dapat? Untung dapat? Yakah? Ya ke? Ya boleh lah Takat berapa seratus dia kata Pejam mata je lah ha, Itu bukan tawakal Itu tak kaji dulu Pelabur tu halal ke haram ke Orang datang jumpa saya Tak seratus je ustaz Tak ha, main lagi dia Kempen kita Seratus ringgit Tak jadi apa pun Labur ni Pejam mata je ha, Mana tahu Untung nasib ha, Cukup setahun Tengok-tengok sekatu -tengok, sudah jadi berapa ribu kata. Ha. Kalau tak untung, satu saja. Tak jadi apa pun. Ha. Jadi macam itu. Dia punya tawakal macam itu. Ha, itu kan tawakal. Itu kerja tak berapa dah Kita kena kaji dulu mana tempat nak berlabur dan sebagainya. Adakah menuhi syarak dan sebagainya. Tawakal yang sebenar-benarnya. Kalaulah kamu bersuka bertawakal pada Allah dengan sebenar-benar tawakal, nescaya la razaqakum dia akan berikan rezeki padamu sebagaimana burung. eh? Sebagaimana burung berikan rezeki sebagaimana dia berikan rezeki kepada burung. Tagdu khimasan. Pagi-pagi burung ini perutnya kosong. Dan kemudian wataru hubitanan, petang-petang dia balik perut penuh berisi. Malam dia bunyi aja berkicau. Kadang-kadang senyap. Yang berkicau tu dekat macap. Pasal dia tak tahu macam mana nak tidur berkicau aja. Ada penuh lampu suluh kat dia. Tempat dia pokok tu jadi dah berkicau siang malam berkicau. Ya macam-macam bising tu. eh, ha, bising. Jadi dia tak boleh tidur. Itu keadaan habitat dia terganggu sekarang ni. Ha, jadi malam dia tak cik makan. Malam patin dia berehat dia tidur. Jadi bila malam bangun pagi, pagi-pagi dia keluar tu pokok kosong. Eh, itu burung. Semua terbang dia keluar daripada pokok masing-masing. Ha, hari ni kita duduk kan macam burung juga. Ha, kita pun macam burung lebih kurang Ha, kalau kita pergi kat sini Johor dah semakin nampaklah keadaan itu. Ha, uh, dekat KL lah. banyak rumah-rumah macam uh, apartmen, kondo apa. Ha, kehidupan macam burung Semua pagi zung. penuh dah Siang Kosong Malam Dia penuh Macam tu keadaannya ha, Jadi Siang tu orang tu keluar lah Keluar ha, Itu keadaan Begitu Pagi-pagi perut kosong Kemudian balik dalam perut Penuh berisi Burung itu tawakal dia Daripada Allah SWT Ada rezeki? Ada ha, Dia bukan ada rezeki Ada Memang diserahkan Ini rezeki dia Daripada Allah SWT Bertawakal Penuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan bangun pagi-pagi aku nak makan apa hari ni? Okey, makan apa? Hari ni siapa aku nak makan? <laughs> ha. itu kan tawakal. Itu kaki bedal. Adapun makna hadis itu ialah bahu burung-burung itu pada permulaan hari siang, yakni mulai pada hari mulai pagi harinya sama pergi dalam keadaan khimason iaitu kosong perutnya sebab lapar. Sedangkan pada akhir siang, yakni petang harinya, kembali dalam keadaan betonan, iaitu perutnya penuh sebab kenyang. Inilah tanda tawakannya burung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa dia kata burung ya? Nabi ambil contoh burung. Nabi tak ambil contoh unta ke kambing. Kan masyarakat Arab kan keliling dia ada banyak unta, ada banyak kambing. Nabi ambil contoh burung. Agaknya kenapa? Haji. Dia tak ambil contoh kambing. Bagaimana kambing keluar pagi. Keluar pagi, perut kosong, balik petang, balik perut dah penuh. Pergi pagi, pulang petang. Kadang-kadang sampai malam. Ha, oh, itu dah lain. Sebab kambing unta ada tuannya. Dia beri makan. Jarang-jarang ada unta liar, kambing liar. Kambing liar pun macam payah nak dengar. Unta liar ada lagi. Tapi burung masyarakat Arab jarang bela burung. Ha, kalau yang suka main burung itu, di sebelah Emirates sana, burung helang tu. Ha, dia main gitu. itu sikit je. Orang Melayu sini je. Yang ni. Oh, bela burung. Kur, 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 Ha, itu je burung yang beri makan. Tapi burung yang banyak lagi tak diberi makan. Jadi burung ini memang bertawakal penuh kepada Allah SWT. Bukan dia bergantung pada Tuhan dia. Macam kita, kucing kita pagi-pagi dia tak cari makan. Minta pada Allah apa rezeki aku ini tak. Dia cari kaki kita dia berjalan. Ah ha, tengok. Minta Tuhan dia nyang, nyang, nyang. Ha, kalau Tuhan dia tak ada, pergi raya. Sampai seminggu balik kampung. Paksalah dia pergi rumah jiran. Minta. Kucing minta ke rumah jiran. Itu ha, keadaannya. Ha, ini raya, tuan-tuan kalau beli kucing, jangan tinggalkan gitu. Bagi makan. Nasib baik jiran ada. Habis juga sekilo. Ha, tu bagi kat dia, contoh ikan. Kalau tak ada langsung, sian kucing. Dia bukan burung. Ha, burung dah dalam hadis dah sebut macam ini. kucing tak sebut dalam hadis begitu. Tapi tawakal juga kucing itu. Aku kena tinggal tawakal aje lah. Ha. Boleh faham hadis ni? Faham lah. Mengaji tinggi-tinggi takkan hadis macam gini pun tak faham. Okey, insya-Allah. Jadi kita tawakal pada Allah Subhanahu taala. Jadi tak adalah istilah apa nak makan apa. Ha, ini dengan orang ini nak makan apa? Nak anak ramai nanti anak kita nak makan apa? Ramai sangat anak, tambah lagi anak. Cukuplah anak ni dua aje. Nanti anak kita tak cukup makan, susu pun tak ada, nak pergi sekolah pun tak ada duit. Ha, suka hati dia aje. Habis maknya asyik beli handphone baru aje macam mana nak anak nak sekolah nak ada duit nak beli susu ha okey ada nak tanya kalau tak tanya pun tak apa ha tak ada ha okey kita teruskan lagi dah lama tak jumpa kita baca dululah baru tanya jom an abi umarah al barra ibni azib radhiyallahu anhuma qala bila kita kata radhiyallahu anhuma apa dia Allah Ta'ala meredai kedua-dua mereka. Maksudnya, bapa dengan anak dua-dua adalah sahabat. Ha, dua-dua adalah sahabat Nabi SAW. Qala Rasulullah SAW, Ya fulan, Iza awaita ila firashika, Fakul Allahumma, Aslamtu nafsi ilaika, Wa wajjahtu wajhi ilaika, Wa fawwattu amri ilaika, Wa alja'tu zahri ilaika, Raghbatan wa rahbatan ilaika, لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت فإنك إن مت من, لب... من ليلتك مت على الفطرة وإن أصبحت أصبت خيرا متفق عليه. وفي رواية في الصحيحين عن البراء قال, قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتيت مضجعك فتوضأ ودوءك للصلاة sama ittaj'i ala shikkika alaymani wa qul wa dhakara nahwa hu thumma qala waj'al hunna ma taqul ini doa nabi ajar sebelum daripada tidur doa ataupun zikir yang nabi SAW ajar sebelum daripada tidur yang biasa kita baca sebelum tidur pendek aja yang biasa kita baca dan biasa kita tak sempat baca. Ha, yang biasa kita baca tu pendek, yang tak sempat baca lagi pendek, tak sempat baca. tiba-tiba ha, dah tidur. Ha, sambil tengok apa jadi tilo orang pening tahu-tahu orang beritahu dah 5.0 itu pun esok pagi. Ha, pasal apa tidur? Ha, maknanya kalau tidur gitu tak sempat baca doa. Ha, tapi ni Nabi Muhammad SAW ajar satu doa. Doanya sangat baik sebelum tidur. Daripada Abu Umara Al-Barra bin Azib radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hai fulan jikalau engkau bertempat di tempat tidurmu maksudnya kalau nak tidur maka katakan doa yang ertinya kita tengok maksud doa ini ya ya Allah saya menyerahkan diriku padamu saya menghadapkan mukaku padamu saya menyerahkan urusanku padamu saya menempatkan punggungku padamu kerana loba ha, tamak akan pahalamu dan takut siksamu. Tiada tempat bersembunyi dan tiada pula tempat keselamatan kecuali kepadamu. Saya beriman kepada kitab yang engkau turunkan serta kepada Nabi yang engkau rasulkan. Sesungguhnya engkau hai pulan. Ha, ini kata Nabi SAW, sesungguhnya engkau hai pulan, Jikalau engkau mati pada malam harimu itu, setelah baca doa ini, kalau mati pada malam hari itu, maka engkau akan mati menetapi kefitrahan agama Islam. Maknanya mati dalam keadaan fitrah. Fitrah yang baik, fitrah yang suci dalam keadaan fitrah Islam. Dan jikalau engkau masih dapat berpagi-pagi, maknanya hidup ha, dalam keadaan pagi itu, masih tetap hidup sampai pagi harinya, maka engkau dapat memperolehi kebaikan. Hadis Muttafaqun Alahi. Disebutkan pula dalam kedua kitab sahih Bukhari dan Muslim daripada Al-Barraq. Katanya Rasulullah SAW, Rasulullah SAW bersabda, Kepadaku, jikalau engkau mendatangi tempat pembaringanmu, maksudnya tempat tidur, maka berwuduklah. Ha? Fatawadda' berwuduklah. Wuduk macam mana? Wuduk akal solat. Bagaimana wuduk kamu untuk solat? Ha, bukan bila wuduk untuk solat, lain wuduk untuk untuk tidur lain sikit tak sapu muka pasal apa nanti hilang ngantuk. Ha tak. Sama aja wuduk untuk solat dengan wuduk untuk tidur. Ah ha, sama aja. Kemudian ni Nabi ajar sunahnya. Kemudian berbaringlah atas lambung kananmu. Ha baring atas lambung kanan. Mana kita ini? Lambung kanan di sebelah kanan ini. Kemudian ucapkanlah doa itu. Lalu uraikannya Sebagaimana tertera di atas Selanjutnya pada penutupnya Rasulullah SAW bertabda Jadi kalau ucapan tersebut Di atas itu sebagai penghabisan Sesuatu yang engkau ucapkan Maksudnya Sehabis berdoa di atas Jangan lagi berkata-kata yang lain-lain ha, Dah habis doa itu Terus tidur Bukan dah habis doa tadi Alamak lupa pula makan jamu Bangun pula balik ha, Kalau dah bangun ha, Baca balik doa tadi Ha, la heli. Bukan dah, uh, dah tidur lupa pula nak set alam dan sebagainya. Lupa pula handphone kat luar, lupa ambil bawa masuk, nak kunci pintu. Ha, masuk balik baca semula doa tadi. Jadikanlah dia akhir kalam kita pada malam itu. Ha, jadi doa ini boleh diamalkan. Kalau kita tak hafal boleh tulis. Ha, tulis kemudian ha, letak kat ujung katil. Ha, sebelum tidur baca dulu ataupun letakkan dalam handphone cerah sikit gelap-gelap pun boleh nampak gelap-gelap ah oh, ni terang boleh baca ambil gambar siap-siap tapi jangan baca salah pula lain pula ya Allah engkau letakkan palemu padaku pula jadi kerana apa bila kita gitu maksudnya dah lain kadang, -kadang bila kita ubah baris-barisnya ubah perkataannya jadi kita dah praktis dulu rehearsal dulu Siang tu dah baca banyak kali, jadi malam tinggal Oh lalu dah nampak dah, dah biasa dah. Ha, jadi insya-Allah ya tuan-tuan, sekurang-kurangnya sekali dalam hidup kita dah melakukan sunnah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita. Ada yang sunnah kita boleh senang nak lakukan tiap-tiap hari. Ada sunnah yang kita kadang-kadang sekali-sekala kita buat. Tetapi ini bila dah jadi keamalan, dah insya insyaAllah boleh buat tiap-tiap hari. Tak ada masalah. Kerana tak makan masa yang panjang pun. Di samping, Uh, sunnah-sunnah yang boleh kita amalkan yang lain. Baca tiga kul, cool. Nabi ajar kepada Nabi ajar kepada uh, Aisyah uh, ada suruh baca tasbih 33 33 34, tasbih tahmid dengan takbir, tu sebelum tidur baca, uh, baca ayat kursi sebelum tidur supaya menghindarkan daripada daripada sihir dan sebagainya pada jin syaitan yang nak datang kepada kita ha, ini pakai tidur aja ha, itu yang bila bangun pagi tengok lebam sana lebam sini ha, dia kena gigit dengan beruang beruang jin ha, kena gigit lebam sana lebam sini habis jin tengok pun geram gigit dia peha orang tu ha tu bangun pagi tengok eh lebam abang gigit saya ke eh tak ada kuasa aku nak gigit engkau kat peha tu ha, jadi Ha, itu tidur sebarang, pakai tidur aja. ha, Jadi, Ha, lepas ni kita boleh baca. Baca tiga kul sebelum tidur. Ha, kita daripada syaitan juga. Ya. Ha, sebab tu syaitan bila tindak, dia tak dapat nak mengganggu kita. Nak tekuk muka kita, telinga kita. Jadi pagi mudah bangun. Air ha, kursi mengindahkan kita daripada syaitan dan juga daripada buatan-buatan buatan jahat orang pada waktu malam pada kita. Ha, dan juga tiga 33, 33, 34 itu ha, panggil apa? Nabi SAW ajar pada Fatimah Zikir Fatimah dipanggil ya. Ha, baik kita dalam keadaan ha, segar Dan ini doa yang sangat baik pula Nabi SAW ajar yang boleh kita sama-sama amalkan insya Allah. Kita tengok satu hadis lagi Satu-satu dan nak habis juga bab ni Habiskanlah terus Dah lama kan? Tak tu. Hari tu kambing 2 ekor makan. Bila baca hadis berkira pula. Oi, oh, banyak lagi. Tak <tid> nak ambil nak habiskan kambing laju aja. Nak habiskan hadis tak kenapa tak habis-habis. Itu pun ada yang kata banyak kambingnya. Ha, tak apalah. Wan Abi Bakrin Siddiq Abdullah bin Uthman bin Amir Ibn Amrin Ibn Ka'b bin Sa'd bin Taimi Ibn Murrah bin Ka'bi Al-Lu'awi Al-Lu'ai Ibn Ghalib bin Al-Qurshi Al-Taimi radhiyallahu Anhu ha, tuan -tuan, Nama kita hafal banyak itu Berapa keturunan tu. Kita tiga keturunan habis dah Dah lupa Empat keturunan dah lupa Pasal kita tak biasakan ajar anak kita Saya pun belum ajar lagi anak kita Nama moyang dia ha, Jadi kena ajar nama moyang dia Atas daripada moyang lagi siapa ha, Paya tahu kan ha, bin siapa bin siapa macam ni Abu Bakar As-Siddiq Abu Bakar As-Siddiq Abdullah bin Uthman satu Abdullah bin Uthman bin Amir dah tiga dah ni bin Amri empat bin Ka'ab lima bin Sa'ad enam bin Taib bin Taimi tujuh bin Murrah lapan bin Ka'ab sembilan bin Lu'ai sepuluh bin Ghalib 11 haa 11 turunan tu lebih berapa ratus tahun tu nak sampai kat situ ha, boleh lukiskan kat dinding Ini nama keturunan Syajarah dia panggil ha, salah silah salah silah keluarganya wahwa wa abuhu wa Umu sahabatu sahabatu radiyallahu anhum qala nazartu ila akdamil mushrikin wa nahnu fil ghar wa hum ala ruusina faqultu ya rasulullah law anna ahadahum nazara tahta qadamayhi la absarana faqala ma zannuka ya ababakrin bisnaini allahu thalithuhuma muttafaqun alayhi ha ni bila kita baca gini dah ingatlah nya kan ha, peristiwa nabi bersama dengan Abu Bakar kalau kita tengok banyak hadis, berpuluh hadis yang kita baca, ini hadis yang pertama diwakilkan oleh Abu Bakar. Ha, sebab itu, bila hadis yang pertama dalam kitab ini, bila satu nama jumpa untuk kali pertama, dia akan sebutkan nama itu dengan penuh. Ha, Abu Bakar bin siapa? Abu Bakar Abdullah bin Osman bin Amir. Panjang dia akan sebut. Macam juga hadis yang pertama bila kata tentang Muslim. Muslim itu siapa namanya? Bukhari itu siapa namanya? Tapi kemudian kalau sampai itu, Rawahu Bukhari wa Muslim. Ha. Jabir dulu Abdullah ibni Abu Abdullah ibni Jabir bin Abdullah. Ha. Kemudian dah kemudian lepas itu dia panggil Jabir aja. Ha. Saat saat aja, muas muas aja. Ha. Jadi kita lihat Abu Bakar ini tidak banyak. Riwayatkan hadis-hadis daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi dia adalah orang yang paling rapat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia kata apa? Saya melihat pada kaki kaum musyrikin sedang kita berada dalam gua. Dan orang-orang tersebut tepat berada di atas kepala kita. Lalu saya berkata, Ya Rasulullah, andai kata seorang dari mereka itu melihat ke bawah kakinya, pasti mereka akan dapat melihat tempat kita. Oh, dalam keadaan takut, nih, dalam keadaan risau. Abu Bakar memang sangat risau. Bila nak masuk dalam gua pun, dia masuk dulu. Pastikan keadaan selamat. Nabi masuk. Bila dia masuk, dia sangat risau dalam keadaan tu. Orang datang. Ha? Pada di tiga hari yang tu, datang. Nampak kaki-kaki orang ni lalu. Kalau dia jengah sikit je, dah nampak dah. Sebab guanya tak besar. Gua tak besar. Dan tempat sunyian itu memang terhad keadaannya. Ha, jadi kalau dia jengah aja nampak. Tetapi Allah Ta'ala jadikan laba-laba itu bina binaannya dengan keadaan cepat maka menjadi kena kata ada laba-laba dah masuk laba-laba ni buat cepat pula kemudian ada burung pula duduk kat situ ha, itu ada antara hikmah-hikmah yang Allah Taala jadikan kepada ha, pada malam itu tapi apa yang Nabi SAW beritahu dalam keadaan bakar yang sangat risau itu Nabi kata Ma zannuka ya Abakrin bisnain Allahu thalisuhuma. Apakah yang kau sangka itu hai Abu Bakrin bahawa kita ini hanya berdua sahaja? Allah adalah yang ketiga dari kita ini. Maksudnya sentiasa melindungi kita. Nah, jadi jangan takut. Allah sentiasa melindungi kita dalam apa jua yang kita lakukan. Dalam apa jua yang ada kepada kita ini Allah sentiasa bersama dengan kita. Maka ini kekuatan akidah, keyakinan kita kepada keyakinan dan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha ni biasa kita baca hadis ini kan. Kita melihat hadis ini dalam peristiwa ini. Dan kemudian Nabi bila Nabi SAW dalam peristiwa hijrah ini pun ketika jalan Nabi serahkan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga apabila dikejar oleh Surah Qah bin Malik. Abu Bakar dalam keadaan risau. Nampak orang. Menuju pada mereka dalam keadaan berkuda. Risau Abu Bakar. Nabi SAW jalan aja, Jalan. Dan memang ternyata Allah Ta'ala menyelamatkan dia daripada Surah Qah bin Malik. Dalam peristiwa yang kita baca dalam peristiwa hijrah. Tuan Terahmati Allah SWT rasa ini cukup. Lah. Sampai itu. Untuk malam ini insyaAllah. Kita sambung pada masa-masa yang akan datang. Uh, cuma untuk minggu depan, mohon maaf, saya out session. <laughs> Sebab itu malam ini saya datang juga. Kalau tak, nanti tak mula-mula. Biar kita mula, kemudian tutup balik. Uh, daripada tak mula-mula, tutup aja. Uh, ada apa nak tanya, tuan-tuan? Waalaikumsalam. Hmm. Uh. kalau mereka suruh beli lepas tu tiba-tiba dah banyak yang mati ni uh, ada dia punya umat islam sebelah dia suruh berhenti perang maknanya yang dah mati ni banyak bangunan dan bukan apakah ini uh, disuruh maknanya petawakal yang di tadi di pihak islam tidak, yang kita yang saudara kita ni tadi banyak anak terkumpat jadi apakah ini disuruh kita berhenti lepas tu suruh petawakal ataupun perang ni diteruskan eh, untuk hmm. sehingga maknanya Baik. Dalam peperangan Palestin hari ini berita Kalau kita lihat sebenarnya di situ berita gembira Kencatan senjata, henti peperangan Yang diusahakan, yang dikatakan diusahakan oleh Mesir Dikatakan begitu Tetapi itu adalah persetujuan daripada persetujuan Hamas Sebenarnya tuan-tuan, kita tidak mendapat berita yang tepat Daripada dua kita dapat berita bahawa Palestin memang Palestin tiap-tiap hari memang ramai yang mati. Dalam peperangan ini lebih daripada 2000 orang yang mati. Tetapi di sana sebenarnya yang menyebabkan Israel tak akan tunduk dengan mudah. Bagaimana berlaku juga dalam perangan dengan uh, Lebanon yang lepas. Apabila dia rasa dia memang dah kalah tiket itu ramai yang mati, tiket itulah dia pun berundur. Dia kata okey kita gentar jatuh Begitu juga dengan ini. Ramai tentera yang mati sebenarnya. Ramai tentera mati dan jet-jet Hamas itu bertubi-tubi. Sehingga orang Israel, ramai yang keluar daripada itu dan mereka takut nak kembali. Ha, takut nak kembali semula ke Tel Aviv. Ha, jadi dia akan menjadi pelarian kat luar pula, orang-orang dia. Maka dalam keadaan itu, Israel bersetuju memberikan apa juga permintaan Hamas yang sebelum ini ditolak. sebelum itu ada gencatan jatuh selama tiga hari apa, ditolak dan syarat-syarat uh, Hamas. Tetapi pada kali ini diterima dengan sepenuhnya syarat-syarat Hamas. Saya tidak melihat yang begini. apakah syarat-syarat itu. Dan di antara syarat-syarat yang suluh ini adalah dibuka pintu rafah. Itu antaranya. Supaya mudahkan bekalan, bekalan makanan, perubatan dan sumbangan daripada dunia luar itu masuk ke dalam uh, Palestin. Dia ada hikmah kat situ. Bahawa di sini sekarang ni uh, Israel tak akan melihat Hamas itu dengan suluh hata. Dulu dia tak tahu bahawa roket Hamas itu sangat jauh boleh pergi jauh ha, melangkaui 100 km fasilat kali ini. Jadi dipanggil ama kata kali ini dia kata makrakah a uh, ka'asfi makul. Kali ini makrakah ini pasti Israel itu akan menjadi ka'asfi makul bagaimana peristiwa Al-Fil itu. Uh, surah Al-Fil. Mereka jadi bagaimana daun-daun di ulat. Gitulah uh, perjuangan Hamas. Jadi kita lihat kat sini Wallahu'alam uh, wallahu alam Baru saja diumumkan tadi. Jadi saya pun tak sempat membaca berita-berita yang selanjutnya tentang itu. Tetapi sebenarnya kalau kita lihat seolah-olah... Uh, ...Palestin yang kalah. Kalau kita lihat pada bilangan yang mati. Tak. Bila kita lihat bilangan yang mati dengan keadaan tentera yang hebat... ...di situ Israel yang kalah. Ha, kekalahan pada Yahudi. Ha, dia kalah dengan hanya... ...Palestin yang terhad, terbatas senjata-senjata yang mereka ada itu... ...tetapi berjaya membunuh lebih... Sila dalam perangan ini hampir 500 orang juga mereka mati dan kereta-kereta kebal kereta-kereta kebal mereka pun banyak yang musnah sebagainya maka situ adalah kekalahan pada mereka sehingga mereka bersetuju orang yang kuat biasa tak nak mengaku kalah ha, nak teruskan tetapi ini sampai mereka mengaku kalah mana kalah lah tu ha, jadi Wallahu'alam atas persetujuan-persetujuan itu kita nak kena lihat balik lah perkara kat situ mudah-mudahan sempat lagi membangun balik Gaza itu dan kemudian sempat lagi membangun persenjataan dan sebagainya untuk meneruskan pada masa-masa yang akan datang. tak tahu jawab yang selebih daripada itu. Wallahu a'lam bisawab. Aku la qali hadza wa astaghfirullah alazim ali wa lakum bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. اللهم ارزقنا فهم النبيين حفظ المسلمين والهام الملائكة المقربين من يا أرحم الراحمين اللهم ارينا حقك وارزقنا اتباع وأرنا الباطل وارزقنا اجتنابه ربنا اتنا في الدنيا سنه في الاخره سنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته